Okey, hari ini kita nak main Mucun Gas 30. Kita nak pasang kat batu. Kat batu kita nak pasang 3 kali, 3 batang sekali. Tak boleh main macam ni lah. Bahaya. Kita pasang 3 batang sekali, tengok apa akan jadi hasil dia. Okey tak? Okey, lah Nina, dah pakai. Okey, jom. Ma, jom. Okay, jom. Tapi okey, kita pasang 3. Okey, pasang 3-3, tengok macam mana hasil dia. Okey. Sat. Ini sat. Okey. Pasang ya. Pasang. 1. 2. 3. Okey. Okey. Yeay, habis 30 das, 3 batang. Eh, lagi tak boleh. Oh, nak lagi ya. Okey, macam masalah malam-malam kita bertemankan dengan pelita bulu. So, tadi 30 das. Jangan tiru hati. Wish, wah, mamat main apa ni? Cantiklah mamat, lagi. Yo, berpusing. Kasih apa, Mat? Mucu apa ni? Mucu besi. So, dia orang seronok lah budak-budak main mucu. Sini boleh letak dekat bulu. Ha? Boleh letak dekat bulu. Okay, pusing. Pusing lagi. Yo. Laju pusing. Okey dah, cukup. Kemas. Okey, banyak dah. Esok pula kita main. Ha? Ha, dah lah tu. Cukup lah. Ha, budak kecil pun ada ha. Aisyah. Apa? Kisah. Ha, Kisah. Amboi. Kisah nak makan. Amboi. Amboi. Boykot. Boykot. Sebab tak boleh main. Balik kecil lagi. So guys, hari ni cukup untuk hari ni. Mucun das 30. 30 kali das, 30 das untuk malam ini. So Mak, cukuplah untuk malam ni ya. Kita satu main lagi tau. Okey, Ali, nak main mucun tak? So, jangan lupa tinggalkan komen dan bukan subscribe dan tekan lonceng. Okay, selamat Hari Raya Aidilfitri. Zahir dan Batin. Okay.